Hey yo, what's up guys? Assalamualaikum, kembali lagi kita dalam channel YouTube TS Gaming Studio. Wow. Alright guys, so macam biasa hari ni kita nak main lagi game Ace Tokosa. Okay, so untuk video yang sebelum ni kita dah gunakan Sweet FKAR. So kita nak tengok apa lagi kereta yang akan kita pakai. Let's go. Jadi guys, FKAR kita dah pun try video sebelum ni dengan 308 horsepower, 389 Nm torque. Dan kereta yang next kita akan try adalah Nissan Silvia S50 Touge. Bukan saya Touge Touge. Alright gang, so kalau korang tengok dia punya spek dia lagi rendah sikit, 282 horsepower dengan 309 Nm torque. So kereta ni dia lagi kurang power dia. Nak dibanding Honda Civic FD, okey, kalau kita tengok 350 lagi power. Kita tengok FKAR 308 horsepower, tapi Silvia ni hanya 282 Nm torque. So kita lagi kurang power. Tapi tak apa, kita nak tengok lebih detail kereta Silvia S50 ni, sebab rasanya Silvia S50 dia tak pernah ada dalam video aku. Tak pernah ada, so kita nak try. Jadi geng, kat sini kita ada 3 color, 3 skin. Right, kita ada brilliant blue tapi nampak macam grey. Tak pasti. Lepas tu kita ada lightning yellow. Lepas tu kita ada super red. Kita ada 3 color kat sini. Alright, so macam biasa sampai Malaysia kita akan main dekat dalam batang kali 2AI. Right, so kat sini kita ada satu driver Clumsy School. Rajin dia, dia pakai Honda Civic EM1 Touge. Alright, so apa lagi? Let's go. Alright gang, so kalau korang nampak kita ada sebuah Nissan Silvia S50 di mana kereta ni dah dipakaikan dengan body kit. Body kit apa tak pasti, mungkin body kit West, okay. Alright, so kalau kita tengok ni lah body kit Silvia S50 di mana kalau kita tengok dia punya side skirt dia nampak nice. Okay, kita zoom, kita nombor plate VKF188, Santai Malaysia, siap ada emblem Santai Malaysia eh. Okay, so kalau kita tengok dia macam pakai exhaust apa ni, brand apa lah. Ada tulisan brand ke? Tak pasti lah. Mungkin SKS kot. Okay, lepas tu dia pakai apa ni? Spoiler. Macam spoiler drag eh. Dia pakai macam ala-ala spoiler drag gitu. Kalau kita tengok sport rim yang dia pakai adalah TE37 geng. TE37 kali hitam. Lepas tu dengan ada apa, stiker walk racing tu kalau kuning lah. Nampak memang nice lah. Tapi kalau kita tengok dia punya brake depan belakang, brake standard Nissan. Brake standard Nissan dia tak pakai Brembo. Tengok dia pun di standard jadi. Okay, so kalau kita tengok dari tepi macam ni lah. Dari tepi dia punya body kit, side body kit dari tepi dia. Lepas tu dia punya fender, nampak nice lah. Lepas tu tengok dari depan, nampak dari depan, oh lawa gila kereta ni. Memang sempat gila. Ada intercooler kat sini, kereta turbo kan. Okay, kita tengok dia punya hood dia, carbon fiber. Hood dia carbon fiber geng. Okay, hood tak boleh buka, pintu pun tak boleh buka, so tak ada apa-apa special kita ni. Okay, so inilah Silvia S50. Kita nak tengok dalam dia pula. Alright gang, so inilah dalam dia, dalam Silvia S50. Kita tengok macam tak ada apa-apa, cuma ada satu meter boost kat sini. Dia ada meter boost, meter turbo. Alright, so kita ada meter biasa, kita ada Android player. Okay, lepas tu kita ada carpet dadu. Lepas tu sebelah ni dia cuma pakai seat biasa eh. Kalau di belah pemandu tu dia pakai seat bucket lah. Alright, lepas tu dah ada logo Silvia kat sini. Dekat dia berkapet dadu pun ada logo Silvia juga. Alright guys, so kita nak try dengar bunyi Silvia. Okay, right, kita akan rem. Wow, bunyi engine SR eh? Engine SR rasanya. Ada bunyi turbo kan? Eh? Dia ada bunyi turbo dia geng. Exhaust dia berapi. Kecil. Oi, besar. Itu dia. Itu dia. Alright, so Silvia S50 mana horsepower dia? 298 horsepower. Kita nak test kanjur. Kita akan test Touge kita ni. Wow, ada AE86. Tahir pun ada AE86 geng. Right. Okay, right. So kita nak test top speed dia. 1, 2, 3. Oh yeah, Nissan Silvia S50 gang. Oh,
dia boleh kejar A8 lah. Laju-laju lah. Aku suka belakang ni pun boleh tahan laju eh. Handling dia agak kurang sikit lah CBR ni. Dia punya handling dia agak kurang sikit. Sekejap, A86 tu lagi laju lah. Macam susah nak kejar kan. Wow. Kita try corner laju sikit. Oh, okey lah, okey lah. Adalah rasa grip sikit lah kita ni. Dia tak adalah tak grip langsung, ada rasa grip dia. Tapi kurang, kurang. Kalau nak dibandingkan Honda yang sebelum ni, dia lagi FD tu lagi sedap lah, FD tu lagi best lah. Ini horsepower dia pun macam kurang. Mantu tak berapa nak power. Tapi okey lah untuk buat santai. Takkan nak tekan 200 kat batang kali boleh insyaAllah. Tahi di depan tak bagi peluang kita nak kejar dia. Dia terus tekan. Uji warna takumi dia depan eh. Abang kita boleh tekan sampai 226, 228. Nampak lah 230. Okey lah. Weh 235 laju juga. Cuma lambat lah. Macam mana nak kejar A8 lah. Rasa bergegar dia kat dalam kereta ni. Kereta dia low bird kan. Oh nampak dia Takumi ambil selekoh. Ui gila baru lah naik bukit kereta ni. Kereta ni boleh drift geng. Kereta ni boleh drift. Kita try drift eh. Kereta ni boleh drift. Oh tu dia Takumi melaju corner. Takumi melaju corner. Oh tu dia. Sangat cantik corner dia. Wow, ada AI. Oh, Takumi punya koden lagi cun lah. Aku suka ada belakang. Mantap. Jangan belakang saya. Jangan belakang saya. Dah masuk longkang dah kereta aku. Ya. Ui. Ui. Dia potong begitu saja. Semak. Oh. Alright geng. So kita dah nak sampai puncak dia. Alright. So dia adalah garis penamat untuk batang kali. Okey lah, not bad lah kita ni, not bad. Kita try, kita try, kita try dulu sikit. Oh, boleh drift kita ni. Oh, ingat apa, Ali Bifan je boleh drift, aku tak boleh drift lah. Tengok, tengok ni, Ali Bifan, aku pun boleh drift lah. Takkan buat donat. Senang kacang je. Alah senang lah kacang je lah. Jadi kita try lagi 3 max ni. Ada yang break. Oh itu dia. Kita buat, kita buat 3-8. Oh yeah. Oh, kita buat 8 geng. Woo. Smart. Oh.
Setakat drill 8 je ni boleh lah. Kalau nak suruh aku duduk kat track memang bersepah. Alright gang, so kita dah pun pakai Silvia S50. Kita dah kanjur, kita dah toge, kita dah drill kan. So inilah dia on Silvia S50. If korang nak kereta ni, korang join Discord Santai Malaysia kat bawah, nanti aku letak link description. Alright, so rasanya sampai sini saja video kali ni. If korang suka dengan video ni, korang boleh like, share, dan kalau korang suka dengan channel ni, korang boleh subscribe. Jangan lupa tekan lonceng YouTube ni guys. Salam hormat dari Video Game Studio. Assalamualaikum, kita berjumpa di next video. Ciao.